Rata-rata pasal rumah bersirap lah. Tak lah, lebih kurang orang, orang eh tadi baca ada bija bija orang so gaduh kat rumah ni pasal pasal dasar kebiasaannya rumah. Kebiasaan macam macam dia dia ada suami dia dah hidup dalam keadaan memang campak tuala sembarangnya. Yeah. Lepas tu isteri macam tak kita ni bukan OCD eh. Bang jangan marah ni bukan OCD eh. Ini cuma geram sih kalau kena kita. Bang, nak minta maaf eh nak cakap sikit eh bang eh. Bukan bukan nak hina abang eh. Geram gila. Lagi okay, okay, itu maksudnya dia tersusun dia belajar punya orang tak. Kalau dia cakap abang ni ah. Bagus. Kalau nampak bini macam kita aku cekik-cekik. Okey, kenapa dia berlaku kat rumah? Sebab rumah adalah territory isteri. Yeah, so maknanya bila territory isteri, dia mengharapkan yang kau share and you do your part kan dekat territory tu. Tapi masalah kadang-kadang most lah kebanyakan lelaki selalunya dia tak dapat tangkap this territory ni merupakan tempat yang dia kena jaga properly tau. So aku macam aku rasa macam macam tadi Zan katalah bebel tu kita kena define apa kan. Kalau bebel tu yang kita maksudkan bebel tu dia nak sampaikan something, maknanya dia nak sampaikan sebenarnya. Cuma bila dia sampaikan tu benda tu mungkin dah banyak kali berlaku the same thing over and over again. Bunyi dia tu maksud bebel tu berulang-ulang bunyi dia. Ha, benda yang kau kata macam dah berapa kali nak cakap dah tahu apa. Tapi berapa kali kau keep on doing the same thing. So as a ketua keluarga, I put the blame on the man. Misal kata kalau sang lelaki, sang suami tak boleh pegang dan kata, misal katalah nak mentadbir keluarga ni, you got to back up man, you got to do something about it.